Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi hangpa semua. Apa khabar? Duk buat apa tu? Hari ni akak property bercuti. Bawa anak-anak main makan angin di Pulau Pinang, di Penang. Hotel Flamingo. Best jugalah. Kan? Nampak ada apa? Ada kolam. Kita tengok kolam. Tu. Syoknya. Lepas duduk kat situ duduk main je puas main. Apa kolam besar kan? Semalam depa tanya, semalam 200 lebih. Booking siap-siap, terus main aje ramai. Ramai yang booking tapi yang pandi tu tak ramai pula. Tak ramai, tak ramai sangatlah. Tu. Seronok juga anak-anak boleh main kat sini, teduh aja. Satgi petang-petang, satgi nak pi ni pula apa? Nak pi pantai pula. Nampak macam best ya kan? Jomlah mai kita bercuti kat sini. Kita tengok kat Penang ni ada apa. Tak payah pi jauh-jauh dah. Mai kat Penang je pun kan. Tapi kat sini dia hadkan 50 orang saja untuk apa, untuk mandi. Tapi macam tak ramai pun okey je. Kan? Tak ramai lah. Dia kata 50 orang je untuk had ni. Okey, nampak ni macam tak ramai ya. Okey lah kan. Jadi kita boleh lah duduk ni santai-santai. Seronok agak kat sini, sejuk je. Okey, sajalah nak sembang-sembang kan. Okey, jom kita masuk, kita share. Kita tak payah duduk bercuti kat jauh-jauh dah. Kita bercuti kat sini je. Mama buat live. Dia pergi mandi dengan apa? Dia pun mandi. Okey, nak cerita pasal kerjaya hartanah ni. Okey, siapa yang berminat, yang pengen nak join apa, jadi peruni hartanah. Jomlah join dengan akak property. Akak property insya-Allah akan bantu hangpa macam mana nak jana pendapatan dalam peruni hartanah ni. Insya-Allah akak akan bagi training, bagi jalan, bagi mudah cara macam mana nak buat jadikan kerjaya ni, peruni hartanah ni, sebagai kerjaya yang utamalah. Best sebab masa kita boleh tentukan sendiri, kita boleh letak sendiri masa kita. Kita nak pergi bercuti ke, kita nak enjoy ke, kita nak rehat ke, kita boleh atur masa kita sendiri apabila kita jadi peruni hartanah ni. Yang itulah kelebihan dia. Jadi kalau kita yang yang kata kerja pula macam mana? Okey, kerja pun tak ada masalah. Dia ada masa-masa dia untuk kita nak buat kerjaya ni sebagai peruni hartanah. Maksud dia, kalau kata dia kerja, jadikan peruni hartanah ni sebagai part time. Jadi ambil masa satu hari tu sejam ataupun dua jam untuk untuk dia uruskan kerjaya part time dia tu. Jadi kalau kata dia full time pula macam mana? Full time lagi okey lah. Tapi permulaan ni tak payah lagi tak payah lagi berhenti dulu kerja kan. Kita kerja macam biasa dulu. Nanti dah okey nanti, barulah kita start full time. Macam ni kita boleh bercuti kan. Seronok tengok anak-anak. Tengok anak-anak duk main. Time cuti lah macam ni nak bawa mereka kan. Nanti kerja kita kerja. Macam tu lah. Seronok juga di Penang ni kan. Siapa kata Penang tak ada ni kan. Hotel memang banyak. Banyak katanya hotel tutup, tapi ada juga hotel yang buka dan kita boleh ni lah. Mai jalan-jalan, mai tengok-tengok. Seronok. Okay. Ni akak property dia ada di Hotel Flamingo Penang. Bawa anak-anak main berjalan. Mereka kata lama mereka tak main jalan. Kita bawa lah mereka main kan. Sambil-sambil tu kita tengok mereka
duk mandi sambil tu kita sembang lah kan. Ha, seronok oh, berani je. Ha, ni cuti sehari hari ni, hari ni cuti, tak pergi mana, view pun tak pergi, tak pergi tengok pun, tak pergi bawa bayar pergi tengok rumah pun, nak bercuti pula hari ni sehari. Itulah kalau kata ada yang pengen nak jadikan kerjaya hartanah ni, perundang hartanah ni sebagai bidang dia secara part time atau full time, boleh hubungi akak property. InsyaAllah akak property akan bantu macam mana nak hasilkan, nak jana pendapatan dalam bidang hartanah ni. Boleh WhatsApp akak property di 013-445-6448. Okey, kepada yang pengen nak beli rumah, boleh je akak property boleh tolong check kelayakan. Nanti kita tengok kelayakan tu, kalau okey kita boleh tengok rumah yang mana yang sesuai. Ha, kalau kata di Sungai Petani tu ada rumah yang lebih kurang 200K ke bawah pun ada. Di Alok Start pun banyak lah lah ni listing-listing senarai rumah yang nak jual. Di Bertam pun ada. Tapi kalau nak rumah yang berharga 200 ke bawah, memang ada lah di Sungai Petani. Kalau kata nak tu boleh WhatsApp akak property. Akak property ada senarai-senarai rumah. Dan kepada owner-owner, tuan-tuan rumah yang teringin nak jual rumah tapi tak tahu nak macam mana nak uruskan, akak property pun boleh bantu uruskan. Sehingga selesai, sehingga dapat duit dan penjual pembeli dapat kunci. Akak property akan bantu uruskan daripada pinjaman, daripada lawyer, semua. Jadi tuan rumah dan penjual tak perlu pun nak bersusah payah. Akak property boleh bantu uruskan semua tu. InsyaAllah. Jadi kalau yang berminat tu boleh follow akak property di Izan Jual Beli Rumah dan Hartanah. Dan akak property sentiasa update rumah. Sentiasa update rumah yang senarai rumah yang kita yang nak jual. Boleh show, boleh share dekat ni, mana nak tahu, tag kawan-kawan ke kawan-kawan yang nak beli ni. Syarizam, kutang mana ni, kolam macam best je. Memang best lah, best gila. Kolam pun besar ke dapak Hotel Flamingo. Sat kita tengok Hotel Flamingo dekat Penang. Kolam dia luas. Ada kolam budak ada dua, belah sana satu, belah sini satu. Lepas tu ni kolam dewasa dengan budak-budak belah sini. Depan ni tak dalam sangat, di belakang belah sana dalam lah. Di belakang sana tu laut. Petang-petang lagi nak pergi jalan jalan lah. Nak tengok, nak rasa yang laut pula kan. Seronok kat lah. Tak ramai, seronok lah. Okey lah, kolam pun luas kan. Anak-anak pun boleh main. Seronok. Berani je rasa. Yang syok kali tak ramai lah kan. Jadi bebas teduh je kat sini. Okay. Ni. Kami duduk atas ni lah. Esok pun nak balik. Esok sepunting sehari. Okay. Setakat tu saja untuk petang ni. InsyaAllah kalau kata ada apa info-info yang berkaitan hartanah ke, ataupun nak tengok info-info berkaitan hartanah ataupun rumah nak jual, boleh follow di Izan Jual Beli Rumah dan Hartanah. Nanti kat property akan masukkan senarai rumah yang harga-harga rumah dan senarai rumah yang nak dijual. Okay, setakat tu saja. Jangan lupa akak property nak jual rumah, mai akak property bantu. Akak bukan hantu, akak cuma nak bantu. Okay, bye bye. Okay, view. Okay, jumpa lagi.